Okay, jangan lupa subscribe my channel Pak Dua Enterprise. Hey, Pak Dua Enterprise. Pak Dua tengah buka guni eh, dan diam tu. Dia kalau dah berkokok tu boleh macam tu. Ah, jangan main-main. Guni ni halus eh. Kita tengok mana apa barang yang ada man. Ha ni saya dah tak payah berlakon lah sebab Pak Duan dah ambil bahagian saya. Tugasan dia. Okey Pak Duan, kita tengok barang apa ada Pak Duan. Barang apa naik? Adidas. Apa tu? Homo City. Kan? Pagi. MX. MX naik. New Balance. Cinggir ni, tu cinggir punya bhai. Reebok order eh. Baik tu. Pasal sport Adidas. Ini sudah biasa ni, sudah biasa tu. Lawa-lawa ni. Banyak rasa hiking eh. Eh banyak rasa sport. Sport sneakers. Tuan Pak Duan, baju kan kali? Ha. Reebok. Air Jordan pun ada. Bagi ada eh. Wow. Dia banyak baik-baik di bawah eh. Kita orang sembunyikan saja, kita orang sembunyikan. Tengok tu bawah tu ada Reebok, New Balance, Adidas bunga. Apa lagi ada? Night. Oh, ni apa ni? Kasut apa ni? Tunjuk je man, tunjuk man, condition man. Apa ni kalau masuk sprint terus handsome bye.